rasanya untuk relax tanpa hibur di kuasa 3 malam TV 9. Awak ni siapa? You seriously think I'm a cop? I'm a skin tie wearing blue suit. Cakap dia, siapa lelaki tu dia? I'm Richard Parker, son. Filem-filem terhebat ini sedia menemani anda. Masa 3 malam di TV 9, juga di saluran Astro 149.